Ini pula susulan kejadian pengebom mandi Danok dan Sadau bulan lalu. Kerajaan Thailand mengambil langkah segera meningkatkan tahap kawalan keselamatan di dua wilayah berkenaan yang terletak berhampiran sepadan Malaysia di Bukit Kayu Hitam. Dan ia termasuk menambah bilangan pos kawalan dan kamera litar tertutup CCTV di setiap lorong kemasukan di kedua-dua daerah itu. Dan menurut Datuk Bandar Danok, Kecha Ben Jakhan, pihak berkuasa Thailand juga akan memantau setiap pergerakan kereta yang masuk ke negara ini selain menggunakan sistem pemeriksaan terperinci. Pada 22 Disember lalu, 5 siri letupan bom berlaku di Padang Besar, Pekan Danok dan Sadau menyebabkan 2 terbunuh manakala 25 lagi cedera. Kejadian mengakibatkan bilangan pelancong yang datang ke Danok berkurangan 30%.